Empat manfaat akan diperoleh penerima skim peduli kesihatan untuk kumpulan B40 atau PeKa B40 dalam usaha meningkatkan penggunaan perkhidmatan kesihatan sekaligus membantu mengurangkan bebanan kos rawatan golongan berkenaan. Sebagai projek perintis, RM100 juta diperuntukkan dalam skim yang akan dilaksanakan pada Mac depan secara berperingkat bagi menampung 800,000 penerima. Empat manfaat itu adalah saringan kesihatan, bantuan alat perubatan, insentif melengkapkan rawatan kanser serta insentif tambang pengangkutan. Penerima bantuan sara hidup serta pasangan yang berumur 50 tahun dan ke atas layak menerima skim berkenaan secara automatik tanpa memerlukan pendaftaran. We giving the 50 ini kerana kita tahu age punya disease are age related. As we get older, we get to get more diseases, ya. Yeah? Umpamanya, yeah, particularly cancer, diabetes dan hypertension yang lain. Ya, yeah, although now disease are appearing a lot earlier by way of the age. Ya, yeah, itu satu perkara yang saya setuju apa yang Fang sebutkan itu. We would like to do it, you know, ideally, tapi we focus to 50 years and above, ya. Yeah? Beliau hadir di majlis pelancaran media PeKa B40 di Putrajaya siang tadi. PeKa B40 dan skim pelindungan nasional B40 My Salam yang dilancarkan pada Khamis lalu tidak bertindih. Ini kerana PeKa B40 memberi penekanan kepada pengesanan awal penyakit tidak berjangkit bagi mengelak keperluan rawatan rumit dan kos tinggi sekiranya pesakit lewat didiagnosis. My Salam pula difokuskan kepada penerima yang baru menghidap satu daripada 36 jenis penyakit kritikal. PeKa B40 diuruskan oleh syarikat 100% milik kerajaan Protect Health Corporation Sdn Bhd PH Corp.